Hai korang, kembali lagi dalam Rasa Flik. Hari ni kita orang nak tunjukkan satu lagi lauk kegemaran ramai, iaitu ayam paprik ala Thai. Ha, korang mesti dapat bayangkan rasa dia yang manis-manis, pedas-pedas gitu. Memang sedaplah kalau dapat makan dengan nasi. Jadi, apa tunggu lagi? Jomlah kita mula masak. Mula-mula korang panaskan minyak masak di dalam kuali. Kemudian masukkan 3 ulas bawang putih yang telah ditiris kasar. Disusuli 1 inci halia yang dihiris nipis dan 1 batang serai yang telah dititik. Korang tumiskan bahan-bahan tadi sehingga naik bau. Lepas tu, korang masukkan 1 sudu besar cili pisar. Dan tumiskan sehingga pecah minyak. Untuk korang yang suka pedas tu, tambahlah lagi cili pisar tadi. Bila sambal korang dah pecah minyak, korang masukkan 2 keping dada ayam yang telah dipotong kecil. Korang gaulkan untuk seketika waktu. Kemudian korang masukkan 3 sudu besar sos cili. Dan 1 sudu besar paste tom yum. Masak sehingga naik bau. Tambahkan pula 1 sudu besar sos tiram. Dan 1 sudu besar kicap manis ke dalam masakan. Kalau korang nak tahu, kicap ni dia membantu untuk memekatkan lagi warna paprik kita. Bila dah sebati, korang masukkan 3 helai daun limau purut bagi menaikkan haruman dalam masakan. Masukkan juga 4 biji cili api yang telah dipotong serup. Pastikan korang kacau dan biarkan ia mendidih untuk seketika waktu. Kalau korang sukakan rasa yang pedas, korang boleh tambah lagi cili api. Tapi kalau korang sukakan rasa yang kurang pedas, korang boleh kurangkanlah jumlah cili api tadi. Masukkan 3 batang jagung muda yang telah dipotong serong. 1 biji lobak merah yang dipotong memanjang dan 2 batang kacang panjang dipotong 2 inci. Korang gaul sehingga rata. Kenapa nak kena potong sayur 1-2 inci? Sebab kita nak bagi sayur kita nampak cantik lah, barulah selera nak makan. Kemudian, korang masukkan 1 biji bawang Holland yang dihiris kasar. Gaulkan dan masukkan 1 sudu kecil garam. Dan 1 sudu kecil gula. Korang kacau ke semuanya sehinggalah sebati. Tada! Ayam paprik kita dah siap! Selain ayam, korang juga boleh gantikan dengan daging ataupun makanan laut. Ikut koranglah! Selamat mencuba!